hak ni demo tulis apa ni? Adakah boleh dalam hukum syarak bagi seorang perempuan yang sedang duduk di dalam kesakitan yang berat, dia tulis itu. Sehingga habis bomo. Ha ni turut surat molek dia perhati tengok surat dia tu. Sehingga habis bomo perempuan. Habis bomo. Ha dalam istilah Melayu kata sehingga habis bomo makna perubat situ sini. Untuk jaganya dia kata. Maka manakala habis bomo perempuan saat itu terpaksalah kena mengadap bomo lelaki. Ha tengok molek terpaksa dia kata kena mengadap bomo lelaki hadap rumah jatahlah. Maka bomo lelaki itu ia beragama asing. Ha lepas tu gak ha dia tulis bahasa kampung tu jamuh dia kata. Setuh deh. Ha mana tu? Jamuh di situ, setuh di sini. Ha bahasa dia. Adakah boleh dalam hukum syarak? Ya ni tak ada nak tanya tengok di surat demo sendiri. Surat demo sendiri dah pakai demo nak tanya demo sekira dah masalah demo sendiri. Demo tulis kata terpaksa demo ada. Tapi siapa situ kedak? Ha situ masalah. Ya siapa benar dia terpaksa, dia tak ada nak tanya lah. Tapi siapa kedak paksa sepemuluk kata? Ha sini tempat nak tatbik nak prakop tu payahnya buat masalah tak payah. Tapi nak dipasalnya benda tu. Tengok dia mau tulis. Terpaksa kena mengadap bomo lelaki. Dia paksa tak ada kena kecek pakai babi lagi boleh. Betul tak? Ha, fa manitturra ghayra bawin wala adin fala isma alaih. Ingat molek dia. Duk haram makan babi, haram makan apa nama ni, haram makan babi, haram makan darah, haram makan bakat. Selama tak terpaksa, dia terpaksa tak apa. Siapa setengah ulama kata wajib pula makan. Tapi paksa hati kedok sebab tanya. Nah ini yang masalah. Dia kena jadi soalnya. Kena soal balik paksa kedok. Kalau kata paksa semua. Paksa semua. Kalau paksa semua tak ada nak tanya lah. Sebab tu hari dia kaya di awal. Innama harrama alaikumul maytata waddama walahmal khinzir. Faman awama uhilla bihi lughairillah. Faman ittur ghayra baghin wala adin fala ithma alayh. Tak apa. Mula dia gayak tu hai haramkan atas kamu tu babi. Maka babi haram. Tapi bila ittur, apa ittur? Sangat-sangat hajat dalam sampai putus makanan, putus bekalan ke apa. Tak ada jalan lain melainkan agak daging ni yang ada. Tak makan matilah pada adatnya. Maka hukum boleh makan. Sekadar bawa bawa nyamuk untuk sapa kepada tempat yang ada makanan. Makan sekadar. Lepas tu ulama mai bikin pula lebih pada makan boleh tidak bawa bekal. Kata setengah boleh, kata setengah tak boleh. Sekadar makan. Tu dia panggil hal terpaksa tu lagu tu la la pada Quran panggil utturra. Ittarra ni lorak bahasa kita ni apa nama? Istaddatil hajah. Sangat hajat tu panggil terpaksa. Maka hak ni saat ni tu adakah maksud lepaksa seperti tu? Kalau lepaksa seperti tu tak ada kena tanya dah lah. Apa pula dia kata? Ya tapi lagi mengadap bomo, bomo jamuh di situ, jamuh di sini. Jamuh apa? Ha, jawab dia dulu. Jamuh situ, jamuh apa? Eh? Jamuh perubatlah. Eh? Bukan ada jamuh nak menggurau main. Itu ke? Ha tu betul kena witi susu masalah kita nak tanya tu. Tengok supaya kita masuk jawi. Siapa yang tak apa yang jawi? Asalnya buka orang boleh dah. Harai ke dok buka orang lepas orang lah tu. Harai. Tapi dah capai nak masuk jawi nak pergi dawak anggana. Tak tahu kan tak boleh nak buka we. Ha. Tengok perempuan beranak. Ha. Nak sah buka buka we. Maklah anak. Ha, hatu ke pengata ada siapa situ sarung tak apalah. Ha, gitu. Tapi ha, tak apa sejak ha, tak apa lah. Ya, bukan tak apa pagar tak leh no. Dia lakah pagar dia. Dia ada pagar. Wa tilka hududullah. Saya kata. Hai. Tak ada paksa zina. Dan ada paksa zina. Ha.
Ha, jadi dia panggil balik perempuan tu kena-kena paksa. Balik laki ni dak lah. Surat zinanya dia. Paksa tu lagu mana? Cuma nak ayak. Nak ayak nak paksa sikit. Ha. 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 Tak buat aku, aku kena. Mati. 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 Payah tak apa lagi lagu tu. Nabi Yusuf lagi yang nyuking. Nabi Yusuf lagi fasta baqal ba berpok-pok dengan tu lelaki. Tu. Koci pituh bila je. Ah, bom molek yang kena dah nafsu tu. Tak lagi pasal tak ada. Ah, lain pada balik perempuan. Kalau balik lelaki paksa perempuan tu, lain. Lain. Tak itu ke? Ha, kalau lagu ni tu boleh hadir juga. Jatuh sore, tino dua tiga. Bawa dia dua ke? Ha, mung nak kan ni, tak awak. Ha. Itu masa boleh hadir. Kalau sama sore dengan tino tak ada punya iPhone betul dah tu, tak lawa tino tu. Tak itu kan? Ha, ha, betul tak sedap. Ha. Tak sedap tu. Dah tak ada kira dah boleh tak boleh tak boleh kita masalah tak arif paksa lah tu tu. Nengok Nabi Yusuf lagi yang nyuking dengan Zuleko. Tak itu kan? Nengok siapa Zuleko heret baju cari lakan. Haa, tu dia. Haa, tak lagi. Tu dia. Haa, lain lelaki lepas balik-balik lelaki. Paksa perempuan tu lain masalah tu dek. Kerana perempuan jiwa lemuh dia panggil. Dia bahasa lemuh. Tu dia.